Eh, kuna mangat pada jitu ho. Ginya mimit kanu kan bawian tu. Eh. Dah hanya lah tu. Ah, mau tu. Oh, kak. Eh. Paganteng na saya ho, mimit eh. Ya pemen ninggal liyo, ya. Sama, ni bawian tu malau tu ho. Atau namang kodak tu. Kanteng ke tu. Wow itu. Eh, ya lawa biar itu. Gagal muka dah bawi itu tapi. Kaje di kilau. Tunggu pati itu. Nunggu ni. Kau tak ni bawi malam tu. Kau tak ni. Kita itu satu punya bawi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bukan jika tu tu rumah. Maka anak nak bawi semua. Ay, terhanyar lah. Tega. Mimbing lecet kali. Saya gak ambil lang. Dah tahu milih kau gak tu. Milih. Kau kau milih tu. Tidak tu kan ni. Buka kau. Kau milih yang sudah tahu. Ya lagi ayu. Kau ni lah. Kau nak makai. Ya aku dah mau makai lagi. Wah, saya gak. Aku tu nak nak mimpa bawi. Bawi tanah nak kota. Mampat. Halo, bicu. Makai sepeda tu larang lah. Sepeda tu larang. Terus guys. 15 juta kami jodoh. Lamu lamu nyak elai bimbing ngono. Dia masih bikin touring lah tuh teh. Kita aja touring deh lagi trek. Akai. Ade ade, permisi ade ade. Numpang munduk pe. Ay kada. Ampun. Ampun. Ye. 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 Apa? Kerja. Hei. Rapat kita. Muna deh. Tapi muna pun kita. Eh. Eh. Ada tu. Kang rapat kita. Angkat kartu beli berita. Ayo. Beli berita. Tupai. Jangan lupa like, subscribe, dan share. Dadah Lumpina. Terima kasih telah menonton video kami. Silakan subscribe, like, and share serta tekan tombol tanda lonceng.